Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Nama saya Nur Ardila binti Abdul Aziz, B157936. Hari ini saya akan membentangkan RPH Pendidikan Seni Visual Tingkatan 1 bertajuk Bentuk. Seterusnya situasi tugasan dua ini ialah anda merupakan seorang guru yang ditempatkan di sekolah luar bandar berbekalkan seramai 36 orang pelajar yang mempunyai tahap pengetahuan dan kemahiran berbeza. Oleh itu, anda perlu merancang satu aktiviti pengajaran yang berkesan bagi mengatasi isu yang tersebut bagi RPH ini saya telah memilih pelajaran pendidikan seni visual yang dijalankan selama 60 minit. Sendangkan dengan ini saya telah memilih pemahaman terhadap unsur bentuk. Manakala standard pengajaran 1.1 ialah definisi bentuk, 1.2 jenis bentuk pada alam semula jadi, objek buatan manusia dan karya seni visual. Seterusnya, seindeksi adalah dijalankan selama 5 minit iaitu pengenalan terhadap reka bentuk. Melalui pengajaran ini, guru pada mulanya akan mula menerangkan topik reka bentuk menggunakan buku teks di samping memberikan contoh objek sekalian iaitu objek konkret, 3D dan juga objek ilusi 2D. Justifikasi pemilihan ini, murid akan lebih mudah faham, bersemangat ingin tahu dan juga akan lebih bermaklumat. Seterusnya, langkah satu ini dijalankan selama 20 minit iaitu... Jenis bentuk yang terdapat di alam semula jadi, objek buatan manusia dan karya seni visual. Melalui pengajaran ini, guru akan menayangkan tontonan video berkaitan dengan reka bentuk di mana murid dapat membezakan alam semula jadi, objek buatan manusia dan juga karya seni visual. Sambil menonton video, murid akan dikendaki membuat latihan di modul pendidikan seni. Oleh itu, justifikasi pemilihan ini, murid akan lebih mahir berkomunikasi bersama guru dengan menjawab pertanyaan guru. Murid akan lebih pandai untuk menilai dan menganalisis topik pembelajaran serta mereka lebih tertarik untuk menonton video dengan visual yang menarik. Bagi langkah dua pula ialah aktiviti secara berkumpulan dalam mereka cipta iaitu dijalankan selama 20 minit. Melalui aktiviti ini, guru akan membahagikan murid selama 9 orang satu kumpulan di mana mereka akan membuat dua aktiviti iaitu objek konkrit dan objek ilusi. Bagi objek konkrit, guru akan membekalkan kertas warna setiap kumpulan untuk mereka membuat lipatan origami manakala objek ilusi iaitu lukisan di dalam modul praktis pendidikan seni. Setiap pelibatan dan kerjasama murid akan terus dinilai oleh guru. Justifikasi pemilihan ini, murid akan tampil yakin menunjukkan kreativiti tersendiri. Mereka boleh bekerjasama di dalam berpasukan serta mereka mampu berinteraksi dalam menjaga idea mereka cerita yang inovatif. Bagi langkah tiga ialah sesi pembentangan secara berkumpulan dilakukan selama 10 minit. Melalui aktiviti ini, guru hanya akan memanggi ketua kumpulan selaku wakil untuk tampil ke hadapan membentangkan projek dengan menyatakan nama, jenis bentuk dan teknik penghasilan. Setelah itu, guru akan mula menilai dan memberi cadangan penambahbaikan sekiranya perlu. Justifikasi pemilihan ini, murid akan lebih tampil yakin untuk membentangkan di hadapan kelas, semangat kerjasama dalam pasukan dapat dibentuk serta murid akan lebih bersemangat untuk menunjukkan hasil rekesipta yang dicapai. Akhir sekali bagi sesi penutup Dijalankan selama 5 minit Iaitu kesimpulan dan refleksi pengajaran Melalui aktiviti ini Guru akan memberi hadiah Stiker bintang kepada pemenang reka bentuk Yang dihasilkan yang unik Serta guru juga akan mula mengimbas kembali ke seluruhan topik pelajaran yang diajar pada hari tersebut. Justifikasi pemilihan ini, murid akan kekal motivasi dalam mereka hasil cipta seni selepas ini serta guru dapat mengetahui tahap pemahaman setiap murid pada hari tersebut. Oleh itu, itu sahaja daripada saya. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum, saya Nur Aida minta Aman aktiviti pengajaran yang berkesan adalah pengajaran yang memberi motivasi kepada pelajar untuk belajar. Oleh itu, bagi mata pelajaran geografi tingkatan 1 ini terdapat beberapa aktiviti pengajaran dan pembelajaran dengan berpandukan di SKP dan pembelajaran abad ke-21 Ini merupakan SK dan SP yang membincangkan pertempatan di Malaysia Bermula dengan set induksi yang berdurasi 5 minit, murid akan diperkenalkan dengan tayangan video tenis pertempatan di Malaysia dan video pola pertempatan. Tujuan video ini dipertontonkan kepada pelajar adalah untuk memperkenalkan kepada pelajar tajuk yang mereka akan belajar pada hari ini. Ia juga adalah untuk menarik minat dan tumpuan pelajar dengan melihat video yang terdapat animasi dan mendengar lagu yang memberikan semangat. Secara tidak langsung, mereka akan mempunyai sifat ingin tahu selaras dengan pembelajaran abad ke-21 untuk mengetahui lebih lanjut tentang apa yang mereka akan belajar seterusnya, pembelajaran diteruskan dengan sesi pengajaran langkah 1 dengan menggunakan buku teks bagi membantu guru untuk memberikan penerangan kepada pelajar tentang pertempatan. Kaedah ini dipilih kerana salah satu pembelajaran abad ke-21 adalah bermaklumat. Oleh itu, murid akan mendapat lebih banyak maklumat selepas mendengar penerangan oleh guru dan melihat apa yang dinyatakan dalam buku teks. Murid juga akan diberi masa untuk menarik nota di dalam buku nota masing-masing bagi mengekalkan maklumat tersebut. Seterusnya, mereka akan menjalankan aktiviti secara berkumpulan di langkah dua iaitu mencari pasangan. Murid akan dibahagikan kepada dua kumpulan iaitu jenis pertepatan dan pola pertepatan. Guru akan memberikan kad bergambar dan kad penerangan yang, mengg yang menggambarkan rumah rumah dan penerangan berkaitan jenis dan pola yang berkaitan. Seterusnya, murid akan mencari pasangan kad yang betul di sebalik pecahan-pecahan yang ada di sejak kad. Aktiviti ini dicadangkan untuk memupuk kerja sepasukan antara pelajar semasa ingin mencari pasangan kad yang betul bersama rakan-rakan mereka. Dengan adanya aktiviti seperti ini, murid-murid akan merasa lebih seronok dan murid yang hanya memahami sedikit sahaja semasa di langkah satu akan lebih bermotivasi dan memahami dengan sepenuhnya di langkah dua jika terlibat dengan aktiviti yang membantu merangsang pemikiran mereka. Langkah tiga diteruskan lagi dengan melakukan aktiviti individu iaitu membina model pola petempatan menggunakan kotak terpakai, penutup botol dan alat tulis. Aktiviti ini melibatkan sepenuhnya kreativiti dan inovasi pelajar dalam membentuk pola petempatan yang bersesuaian dengan tempat tinggal mereka. Mereka juga akan melabelkan ciri-ciri pola petempatan yang dihasilkan bertepatan dengan kemahiran abad ke-1 iaitu pemikir yang bermaksud berfikir secara kritikal, kreatif dan inovatif. Aktiviti mencipta ini dipilih adalah untuk membentuk kemahiran berfikir kreatif bagi menghasilkan sesuatu menggunakan daya imajinasi secara asli iaitu kawasan perumahan pelajar. Sekali sekali sesi pengajaran dan pembelajaran diakhiri dengan sesi soal jawab selama 5 minit. Murid akan ditanyakan soalan yang mudah untuk jawab dan penting untuk murid ingat. Murid hanya perlu menjawab dengan ringkas dan cepat tentang apa yang mereka tahu. Kaedah ini dipilih untuk mengetahui adakah murid faham tentang topik yang diajar. Adalah penting kerana jika murid tidak dapat benar-benar memahami tetapi hanya menghafal, murid tidak akan dapat mengingat apa yang mereka belajar untuk jangka masa yang lama. Murid juga akan menjadi lebih yakin untuk menjawab soalan yang diberikan. Dengan itu, guru juga dapat mengetahui adakah pemilihan kaedah dan aktiviti tersebut berjaya dan murid dapat memahami apa yang diajar oleh guru ketika sesi pengajaran dan pembelajaran dilakukan. Sekian sahaja daripada saya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nama saya Muhammad Maisun Ain bin Abdullah, nama matrik P157267. Ah, uh, untuk rancangan pengajaran harian RPH merupakan satu dokumen perancangan yang sistematik eh bagi memudahkan para guru dalam proses pengajaran dan juga pembelajaran PDP eh, ia bagi berjalan dengan lancar dan juga berkesanlah. Jadi untuk RPH kali ini adalah untuk mata pelajaran sejarah tahun 4 dengan tajuk kerajaan Melayu awal. yang mana kita dia punya SP kita akan sentuh nama-nama kerajaan Melayu awal mengikut susun atur yang betul daripada pemerintahan abad pertama sehingga abad ke-15 dan juga kita akan sentuh tentang lokasi kerajaan Melayu awal mudah bertapak di tanah Melayu uh, jadi ni contoh dia punya S, uh, SK dengan SP Baik, untuk set induksi pula mengambil masa 5 minit saja. Dalam tempoh ini, pelajar akan didedahkan dengan video berkaitan dengan sejarah kepulauan Melayu awal aa, yang disumbangkan daripada YouTube. Jadi, tujuan utamanya adalah untuk menarik perhatian murid dan memberikan gambar awal tentang topik yang akan dipelajari untuk kelas hari ini. Jadi, menjadi sejajarlah dengan prinsip pembelajaran abad ke-21 untuk langkah pertama Langkah pertama adalah penerangan guru Selama 10 minit Guru akan menerangkan tentang kerajaan Melayu awal Serta di manakah lokasi kerja amal kerajaan Melayu awal itu Jadi ia bertujuan mengukuhkan lagi kefahaman murid Walaupun pada awalnya sudah ditentukan video Namun ia masih memerlukan penerangan yang lebih lanjut Bagi memahami sesuatu konsep yang dibawa baik untuk uh, langkah 2 pula langkah 2 pula melibatkan aktiviti individu yang berlaku selama 5 minit guru akan memberikan tugasan silang kata dalam tugasan tersebut, murid dikendaki menamakan kerajaan Melayu awal okay. Daripada kriteria kejayaan yang ingin dicapai adalah Sekurang-sekurangnya murid boleh jawab 80% daripada uh, silang kata tersebut Jadi tujuan aktiviti ini dapat meningkatkan lagi kemahiran berfikir murid Jadi di sini juga kita dapat melihatlah tahap kemahiran yang dapat uh, dilihat Bagaimana murid mengaplikasikan pengetahuan yang diperoleh daripada seindaksi dan juga uh, langkah pertama tadi Baik, untuk uh, ni contoh eh, contoh uh, silang kata Untuk langkah ketiga pula ada melibatkan aktiviti berkumpulan Di mana murid akan dibagikan kepada empat kumpulan Dan setiap kumpulan uh, terdiri sembilan orang Dan aktiviti ini langsung selama 20 minit Jadi uh, salah seorang daripada ahli kumpulan tersebut Mesti melukis uh, peti Malaysia di atas menerekat yang telah disediakan 8 minit lagi Uh, belum perlu menyatakan lokasi kerjaan Melayu awal jadi selepas selesai apa semua uh, murid diminta membetulkan hasil kerja mereka dah selama 3 ke 4 minit sahaja jadi hasil coretan ataupun lukisan mereka tu uh, ditampar di sudut catatan kelas bagi dijadikan rujukan ataupun penduan di, di masa akan datang baik untuk penutup pula untuk penutup pula adalah macam biasa adalah sesi pengajaran dan juga sesi surat jawab dan juga ia berlangsungnya um, bahagian-bahagian daripada uh, kepada murid yang membuat pembentangan yang menarik dan baik. Dan uh, itu sahaja daripada saya. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum. Saya Abdullah Basri bin Syahari P158600. Dalam video ini, saya akan membentangkan RPH bagi subjek Pendidikan Islam Tingkatan 1, pelajaran 1 Mukmin yang bertakwa. Seterusnya ini adalah standard kandungan dan standard pembelajaran bagi RPH ini. Dan ini pula adalah objektif bagi RPH ada 3. Jadi kita pergi kepada gambar rajah set induksi dan juga langkah 1. Seterusnya kita sambung pada justifikasi bagi set induksi iaitu guru menayangkan video bacaan al-Quran secara jelas dan bertajui dan guru mengaitkan daripada video itu dengan topik yang akan dipelajari pada hari tersebut Pembelajaran abad ke-21 di sini ialah pengajaran berpusatkan bahan dan juga wujud di sini elemen teknologi iaitu penggunaan speakers dan Projector. Justifikasi bagi langkah 1 pula melibatkan penggunaan buku teks dan video bacaan ayat 1 hingga 5 Surah Al-Baqarah dengan betul, lancar dan bertajwid Penggunaan metod ini untuk memastikan murid-murid dapat menerima maklumat berkaitan dengan tajuk Metod ini mampu meningkatkan kualiti pembelajaran terhadap murid-murid khususnya ini adalah gambar raja bagi langkah 2 dan langkah 3 dan juga bahan bantuan mengajar manakala justifikasi bagi langkah 2 pula ialah aktiviti secara individu aktiviti ini bertujuan untuk menguji tahap kefahaman dan tahap kelancaran bacaan Al-Quran terhadap murid-murid dengan menggunakan bahan bantuan mengajar iaitu BBM. Di langkah ini, murid-murid dapat menerima ilmu dengan cepat dan mudah. Manakala justifikasi bagi langkah tiga ialah dilakukan secara aktiviti berkumpulan. Murid-murid dibahagikan kepada beberapa kumpulan dan ia melibatkan juga penggunaan BBM di sini dan pelaksanaan aktiviti ini berasaskan pembelajaran kolaboratif iaitu melibatkan kerjasama dan interaksi antara murid. Murid-murid dapat mengasah kemahiran dan menganalisis kemahiran mengaplikasi ketika waktu PDP berjalan. Ini adalah gambar rajah bagi penutup dan kita sambung pada bahagian justifikasi penutup pada langkah ini ia melibatkan aktiviti rumusan terhadap isi pelajaran guru memberikan ruang kepada pelajar untuk memberikan jawapan dan bersoal jawab terhadap isi pelajaran guru menerangkan isi pelajaran pada hari tersebut bagi merumuskan pembelajaran Sekat ini sahaja pembentangan daripada saya. Terima kasih.